يا رسول الله قلبي يحبك في فؤادي لك علاقه قويه يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الفاتحه الى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dallin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah jumpa kita lagi baik kita baca sambung lagi ya tentang akhlak nabi dan adab nabi kita sudah bilang ya akhlak adab tu apa akhlak tu apa ya dan kita nak tahu orang tu ada berakhlak kita tengok dia dengan grup tertentu. Kawan kita punyalah baik, punyalah well behave, punya sopan santun, kau cakap dengan orang sampai berkias-kias, berpantun-pantun, lemah lembut, boy Ha? Tapi kau dengan maknya tengking. Berakhlak tak tu? Tak, dia tak applykan kepada sepatutnya. Ha? Kawan kita kau dengan orang semua, good morning. Tak tinggal, mukanya paling manis sekali umpamanya. Ya? Dalam office dia paling manis. Tapi dengan kucing disepak. Eh, tak boleh, tak boleh. Itu ada celanya. Dan kita nak tengok orang berakhlak macam mana akhlaknya. Macam mana yang sebutkan akhlak. Kemudian dengan siapa dia applykan akhlak? Nabi applykan akhlak kepada Allah Rabbul Alamin. Bukan hanya Nabi applykan akhlak kepada Rabbul Alamin. tengok macam mana Nabi mohon supaya dia beri akhlak yang baik. Nabi berakhlak dengan akhlak yang baik. Bahkan bukan itu saja Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diajar oleh Allah akhlak-akhlak yang baik. Kalau kita bilang eh budak ni behave dia, behavior dia bagus ya. Very well behave ya. Very well behave ya budak ni. Kita bilang, tengoklah siapa bapa dia. Tengok siapa pengasuh dia. Tengok sekolah dia macam mana cikgu besar dia. Ah, ha, kita bilang dari tuak daripada kuah ke mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Ha, begitu. Nabi Kok akhlak Nabi boleh baik gitu ya? Dan Nabi akhlaknya bagus. Nabi akhlaknya begitu halus sekali. Akhlak dia dengan Allah macam mana? Sebenarnya Allah ajar di akhlak macam mana? Allah tak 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 payah nak dibincangkan lagi lah akhlak Nabi kerana akhlak Nabi tu diajarkan oleh Allah sendiri. Allah sendiri mengajarkan Nabi akhlak maka akhlak Nabi tu excellent punya akhlak. Excellent punya akhlak. Diajarkan oleh Allah Ta'ala peradaban-peradaban. Diajarkan Allah sendiri dan Nabi berakhlak dengan akhlak yang terpaling mulia Nabi sebut adabani ya rabbi fa ahsana ta'dibi telah mentakdibkan aku Tuhanku sendiri ya dan demikian itulah sebaik-baik punya pentadiban ha iaitu peradaban yang diajarkan oleh Allah Taala baik muka surat 3 ya dan lagi bahawasanya ada, adalah Allah Subhanahu Wa Taala itu mengajar adab yang baik akan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam Al-Quran dengan firman-Nya. Ha, jadi kita tengok kalau kita bilang Eh budak ni bapak dia kurang ajar lah. Bapak dia tak ajar. Bapak dia tak ajar. Kau tak tengok nota bapak dia pada dia. Taklah kau bersalaman dengan kawan kau. Taklah. Bahawa bapak dia ajar. Dia yang nakal. Ha. Tapi kalau kau tengok eh budak ni akhlak dia bagus lah. Kau tak tengok nota bapak dia sama dia. Tengok nota bapak dia pun. Bapak dia pun ajar. Patutlah akhlak dia pun dah bagus. Bapak dia ajar bagus. Manalah tak cemerlang. ah ha. tengok apa yang Allah Ta'ala ajarkan pada Nabi kita. Alaihi Wasallam. Nabi kita. Pemimpin kita. Wahai sekalian yang anut agama lain, wahai sekalian yang tak beriman dengan Rasulullah. Wahai sekalian yang berani draw kartun Rasulullah, kau punya pemimpin ada akhlak ke enggak? Kau tak ada akhlak menunjukkan kau punya pemimpin dan agama kau pun tak ada akhlak. Ha? Don't try to be funny dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau tak belajar akhlak-akhlak akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam? Don't dare to try to be funny. Ha? Itu menjelaskan kau tak ada akhlak dan latar belakang kau pun latar belakang tak berakhlak. Sampai kau boleh buat begitu. Kita lihat akhlak Nabi kita macam mana. Dan kita lihat Nabi kita diajar oleh Allah Subhanahu SWT macam mana. Baik itu kita nafikan orang menyebutkan Nabi kita yang bukan-bukan. Kau ada akhlak. Kau punya pemimpin kau ada akhlak. Cikgu-cikgu agama kau ada akhlak. Tak ada akhlak. Jangan kau nak sebut sekali. Ha? Nabi kita SAW. Ya. Yeah? Dan dengan kita belajar begini ya, kita jadi sayang nabi, cinta nabi, junjung nabi. Jadi kita boleh tak terima apa-apa orang sebut dengan nabi, kita akan pertahankan. Sebab apa kita tahu nabi kita macam mana dan kita geli dengar sebutan mereka mengenai nabi kita. Orang yang tak belajar hal nabi, sifat nabi, orang kafir kutuk nabi, dia boleh tak marah tau. Dia bilang dia on view, dia ada fikiran dia. Ha, yang ada boleh tumpang ketawa. Fani juga Eh. Dia boleh tumpang ketawa lagi tu dengan kapi-kapi tu sekali. Engkau ikat sekali. Engkau apa tindak sekali dia dengan dia. Ha? Begitu. Ada orang kita boleh mulai. Kenapa Mas be so angry? Orang cuma lukis-lukis saja. Kau dah tak tahu Nabi kau siapa. Sebab itu orang bikin gitu kau boleh tak marah. Kita tak nak. Kita tengok Allah sebut Nabi macam mana. Allah ajar Nabi macam mana. Nabi macam mana. Junjung tinggi. Kalau kau tak tahu benda yang bagus, bermakna nampak asal nampak, kalau kau tak kenal, tak tahu nilainya. Kau hina punya akhlak dan akhlak tu sepaling tinggi punya martabat dalam diri seseorang. Ya baik. Dan lagi bahwasanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala itu mengajar adab yang baik. Akan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Al Quran dengan firmannya: "Khudil afwa wa'amur bil ma'roof wa'amur bil urfi wa'arin anil jahilin". Allah baiknya punya akhlak, baiknya punya akhlak. Ya bukanlah Allah ajar sama dia tindak gasa apa apa Tuhan dia ajar sama-sama dia Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya maafkanlah oleh wahai Muhammad khudzil afwa beri pengampunan maksud beri pengampunan di sini ialah zaman masih Nabi di Mekah orang-orang kafir anyanya kepada Nabi khudzil afwa beri pengampunan maksud beri pengampunan apa tahu actually dari Nabi di Mekah from very first day sekali Nabi dah punya ampunnya authority Nabi dah punya authority. Nabi dah orang wajib tunduk. Kalau dari Mekah Allah dah perintahkan Nabi. Suruh orang tunduk pada engkau. Hormat pada engkau. Kau tidak tindak. Nabi tindak. Bukan pasal Nabi. Kat Mekah Nabi tak buat. Tak tindak pada orang kafir. Pasal Nabi takut tau. Pasal Nabi asyik menumpang di tempat orang. Bukan tau. Ingat ya. Rasulullah agama Allah Ta'ala dia tidak menumpang di mana-mana dia berada ya. Dia tidak menumpang ya. Dia dengan Allah punya kehendak. Maka dia ada authority daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bukan kira menumpang dengan ajarannya di Mekah ya. Ya, dan Nabi punya tak lawan dengan mereka bukan Nabi takut dia pasal Allah ajar dia adab. Itu bukan pasal Nabi takut, Nabi masih lemah, Islam masih sedikit dan mereka masih powerful. No, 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 no such thing. Nabi paling top, Nabi paling power, Nabi paling authority. Dia orang got no right at all. Tapi kenapa Allah ajar? Jadi bukan pasal Nabi takut, bukan pasal Nabi masih weak eh. Tak betul kalau kita cakap begitu ya. Pasal Allah suruh give them chance. Khuzil afwa. Pardon them. Give them chance. Maka Nabi pun tak tindak. Ha, bukan pasal Nabi belum ada kuasa, Nabi belum ada authority, Islam masih lemah. Tidak ya. Tidak. Pasal Allah Ta'ala kasih begitu. Maka zahirlah. Mereka pun tak boleh kacau. Zahirlah umat Islam pun tak dikacau oleh mereka apa semua. Nah, ha? Tapi sebetulnya kerana Allah perintahkan Nabi. Kalau daripada day one, Nabi dah bilang, aku nak sembahyang masih haram. Aku nak tebas segala berhala. Boleh? Boleh. Boleh. Ha? Tapi belum atas perintah Allah Ta'ala. Ha? Belum atas perintah Allah Ta'ala. Maka Nabi tidak zahirkan authority Nabi. Walhal from day one Nabi sudah ada authority. Adam saja minta ampun sama Allah Ta'ala tak terampun. Kasi disebut nama Nabi aja terampun. Ha? Adam saja. Ha? Adam saja Iblis tak nak sujud pada dia. Jadi murka Allah Ta'ala. Kenapa? Sujudnya pada Adam. Sujudnya hala pada Adam. Hakikatnya pada Muhammad yang ada dalam diri Adam dalam tulang surbi Adam ada benih Muhammad di situ. Ya. Lepas itu Allah Ta'ala tak terima. Ya. Baik. Maafkan olehmu wahai Rasulullah akan kesalahan umatmu. Dan suruh olehmu akan dia dengan berbuat kebajikan dan berpaling kau pada pekerjaan orang-orang yang jahil. Minta maaf. Maafkan orang. Maafkan orang. Ha? Excuse them. Give them chance. Ha? Ajar orang supaya buat yang baik. Orang yang jahil. Orang jahil tu apa? Yang dugal-dugal, yang degil-degil, yang ingkar-ingkar, yang keras kepala semua. Tentang paksa, Tunjukkan kepala dia suruh sujud, tak ada. Wa'arid anil jahilin. Berpaling saja daripada orang-orang jahil. Ha. Sampai sekarang ya, ini adab Allah Ta'ala ajarkan Nabi Muhammad. Sampai sekarang kalau ada orang-orang yang jahil, menyuruh kita bikin apa-apa yang kita tak suka kerana apa menyalahi syarak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi dia bilang, ini agama, ini agama. Tapi nampak paksa. yang kau cakap ni menyalahi syarak Apa Lawan Jangan. Gaduh, timbul tengkara. Bikin apa? Wa'arid anil jahilin. Berpaling. Elak. Maksudnya elak. Elak. Don't get involved. Don't don't cause trouble. don't create trouble. Elak. Elak. Dia hal dia. Dia jawab. Kita tahu kita benar. Mudah-mudahan apabila disoal oleh Allah Ta'ala. Selamatlah perjawapan kita semua. Ya. jadi, paling saja. Ignore them. Ignore them and avoid them. Wa'ad itu maknanya berpaling kepada mereka. Ignore them dan berpaling. Carry on dengan kau punya. Ini ajar oleh Allah Ta'ala. Nah, kalau kita lah yang kuku besi, maka apa tahu? Jangan kasih can. Tak apa. Keras dengan orang yang jahat. Kemudian tindak atas orang-orang yang jahil. Ha, nah, kalau, kalau rasa kita kan, kadang-kadang kata, itulah power. Dan inilah dipakai oleh umatnya. Dan sepatutnya dipakai oleh para pemimpin-pemimpin dari kalangan umatnya kerana dalam pemimpin-pemimpin umatnya ada orang bawahnya hanya punya kata orang yang lain. Di kalangan orang bawah, ada terbuat silap tak? Awak pegang full authority. Awak pegang full authority. Awak dia di, di, di hierarki paling tinggi sekali umpamanya lah dalam masyarakat. Orang bawah awak ada kemungkinan buat silap tak? Ada kemungkinan. Apa yang suruh? Minta ampun, maafkan dia. Kemudian suruh apa? Suruh buat baik. Jangan jangan marah dia, jangan dera dia. Jangan suruh dia buat benda-benda yang menyalahi hukum. Kemudian kalau orang ada orang bawah awak yang jahil semua provoke provoke you just ignore them proceed dengan you punya cara pentadbiran yang baik ha, jadi Allah Ta'ala ajarkan Nabi ni boleh dipakai untuk kita orang-orang bawah boleh dipakai untuk orang-orang atas kepada kita boleh dipakai untuk kita kepada orang-orang kufar boleh dipakai untuk kita dengan orang-orang bawah terhadap orang-orang yang apa di atas kita yang tidak menjalankan hukum yang sebetulnya semuanya Allah mencakupi sekali mencakupi ya, mencakupi Nabi kita siapa yang ajar Nabi akhlak begini? Allah. Dan Nabi berakhlak dengan begini tak? Memang Nabi berakhlak dengan berakhlak begini. Buktinya sampai sekarang umatnya yang mengikuti Nabi, mematuhi Nabi, begitulah juga akhlak mereka, ya. Baik. Dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala wasbir ala ma asabaka inna inna zalika min azmil umur. Dan bersabarlah kamu wahai Rasulku atas segala yang menimpamu. Ha? Ma asabaka. Atas apa yang menimpa mu, Siapa yang nimpakan atas Nabi? Allah yang uji Nabi. Suruh sabar. Ha? Allah suruh sabar. Mereka mengganggu Nabi. Ha? Tapi sebenarnya takdirnya Allah SWT. Sabar. Suruh sabar. Ha, Sebab itulah sekarang kalau kita rasa tercepit, kita rasa apa? Sabar. Nabi disuruh sabar. Takkan kita tak boleh sabar. Nabi highest authority. Highest level. Disuruh sabar. Takkan kita yang tak ada authority, kita orang di bawah tak boleh sabar. Tahan sikit. Tahan. Tahan sikit. Sabar. Jangan berontak. Jangan tunjuk perasaan. Jangan keluarkan perkataan bukan-bukan dalam internet. Menunjukkan celah akhlak kita. Orang lain nak tepukkan tangan. Ah, dia gaduh sama dia. Dia gaduh sama dia. Ha? Begitu. Jangan ya. Wasbir ala ma sabat. Ha? Sabar atas apa yang menimpa mu. Inna zalika min azmil umur. Dan yang sedemikian itu adalah daripada perkara-perkara yang dia kendaki melakukannya. Ha? perkara-perkara yang dia kendaki untuk melakukannya min azmil umur perkara-perkara ha? Perkara -perkara dia kendaki untuk melakukannya nabi kita diajar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sabar untuk sabar ya baik ini semua ajaran Allah untuk nabi jadi kalau Allah taala mengatakan sabar atas apa menimpamu jalan seluruh umat seluruh makhluk yang paling sabar ialah Rasulullah Ha, yang paling sabar ialah Rasulullah sebab Nabi juaranya atas apa perintah Allah Ta'ala Nabi juaranya. Perintah untuk sedekah, Nabi juaranya. Perintah untuk murah hati, Nabi juaranya. Perintah untuk baik pada orang tua, Nabi juaranya. Perintah untuk sabar, Nabi juaranya. Ha? Number one dalam kesabaran ialah Rasulullah Sallallahu ha? Alaihi Wasallam. Ma asabaka apa yang menimpa mu? Maka okay, yang paling tertimpa fulan, paling tertimpa fulan, paling tertimpa sekali Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam paling banyak sekali ujiannya. Ya, ha. Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, baik. Dan lagi firman Allah Subhanahu Wa Taala, Walaman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Dan orang yang sabar dan memaafkan, sungguh perbuatan yang demikian itu adalah daripada perkara yang dikendaki diambil berat. Ha. Jadi Allah Ta'ala yang ajar Nabi untuk sabar sifat mulia. Sabar jangan tindak atas orang. Sabar dalam atur langkah-langkah engkau. Sabar dengan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sabar jangan terus berkasar dengan orang-orang yang kufar ini. Ya. Dan berapa banyak yang masuk Islam daripada sahabat semua, berapa banyak yang diperangi. Semua masuk Islam secara voluntarily. Ha? Voluntarily. Ha? Ya? Yang diperangi, yang degil-degil itu saja. Tetapi, tak ada satu pun kita tengok yang dipaksa untuk masuk Islam. Ya, begitu. Dan ini semua ni perintah Allah Ta'ala ya. Ajaran dikenal, dikenal Allah Ta'ala untuk sabar. Kita tahu kan, sabar mulia kan? Sabar something yang mulia. Nabi diajar oleh untuk sabar. Oleh siapa? Allah ni sendiri. Maka mulialah akhlak Nabi dengan sifat kesabaran itu, ya. Lagi firman Allah Taala, wa'fu anhum wasfah. Inna yuhibbul muhsinin. Allah dan maafkan dahulimu daripada kesalahan manusia dan ampuni akan dia kerana bahawasanya Allah Taala itu amat kasih akan orang yang berbuat kebajikan. Allah wa'fu Wa anhum wasfah. Maafkan kesalahan orang dan ampuni mereka. Mana apa? Orang ada buat salah dengan Nabi tak? Ada. Ada melampau batas dengan Nabi tak? Ada. Tindakannya apa? Maafkan. Dan Allah Taala suka orang yang buat muhsinin, orang berbuat ihsan. Berbuat kebajikan ya, sebab itu disebut bukan sebagai buat kebaikan, ya, kebajikan. Kebajikan ialah berbuat baik tanpa batas kepada orang yang buat jahat kepada kita tanpa batas. Itu namanya ihsan. Ha? Extreme doing good walaupun extreme being treated badly. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah yang ajar Nabi kita supaya beri ampun dan beri maaf. Mana apa? Tau? Orang ada buat salah tak? Ada buat salah. Tindakannya macam mana? Mengampuni dan memaafi. Ha? Maafi, ha? Dan suruh apa? Allah suka. Allah suka berbuat baik. Allah suka buat baik. Allah suka orang paling buat baik, tu maknanya apa? Allah perintahkan Nabi supaya buat ihsan kepada hamba-hambanya, pada pada apa umatnya yang lakukan tidak tidak Allah yang perintah aku Allah suka pula ini kerana Allah suka Nabi pun suka dan Nabi buat bukan kenapa tahu baik seorang Tuhan aku suruh buat ihsan pada engkau kau tidak ambil kau kerjakan nah, kalau kita begitu lah ya ha, kita dah kita dah ada ada authority sikit orang yang kacau kita memang kita boleh tindak sama dia kalau orang atasan kita pula ulang never mind give them chance kita pun tengok dia tak apa nasib kau baiklah nasib baik bos bilang kasih engkau chance. kau tidak kalau kita ya tapi Nabi Allah Taala suruh berihsan kepada orang. Nabi memang rela dan suka berihsan. Kenapa? Nabi tak ada pernah buat apa-apa secara terpaksa. Kerana Allah Taala yuhibbul muhsinin. Allah Taala suka kepada orang-orang berbuat kebajikan. Maka Nabi disukai. Tak ada satu ketika Nabi tak disukai oleh Allah Taala. Bermakna Nabi automatically terus akan suka kepada orang-orang itu maafkan dan kesalahan dan buat baik dengan sebaik-baiknya. Ha, Nabi kita nanti kita akan baca di belakang bawah-bawah ni tu macam mana Nabi punya ihsan dengan para sahabat dengan orang-orang waktu di medan perang dengan dengan budak-budak kecil dengan makcik-makcik apa makcik-makcik apa orang-orang tua dengan apa orang-orang yang Yahudi yang mulutnya jahat-jahat semua tu macam mana Nabi punya ihsan terhadap orang-orang badui yang tak karuan PL-nya ya? Eh? orang badui macam-macam tau orang badui ni dia baru masuk Islam tapi PL kebaduan dia masih ada lagi ya macam-macam dia -macam dengan nabi macam-macam dia boleh kutuk nabi sallallahu alaihi wasallam ya begitu ya tapi nabi berihsan nanti kita akan tengok contoh-contoh ihsan menunjukkan nabi bukan setakat Allah perintah Allah perintah nabi junjung Allah perintah dan nabi yang terpaling baik sekali melakukannya begitu ya nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan ini semua ni contoh kita bilang aku baca tentang apa kitab Syama'il Nabi tapi semua di sini firman Allah Taala itulah kesempurnaan nabi dia dididik oleh tuhannya dan dia bersikap dan berakhlak sebagaimana dikehendaki oleh tuhannya sebagaimana yang dia diprogramkan oleh tuhannya ha, begitu ya Dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal bagh Ha, sungguhnya Allah Ta'ala menyuruh berlaku adil. Subhanallah. Agak-agak yang menyuruh berlaku adil ini siapa yang paling adil sekali? Nabi Muhammad kita sallallahu alaihi wasallam terpaling adil sekali ya wal ihsan dan melakukan keinsanan melakukan berbuat apa yang kebajikan yang teramat sangat wa izil qurba wa inhanil fahsya wal munkar dan memberi bantuan kepada kaum kerabat Allah kenapa sebut kerabat yang lain tak payah ke of course the one closer dengan kita itu tanggungjawab kita. Ha. Dan of course, Nabi kerabat pun Nabi hubungi. Yang selain kerabat pun umatnya semua Nabi akan berikan juga. Ya. Apa dan mencegah daripada dan melarang daripada melakukan perbuatan mungkar dan kezaliman. Ya, ha, ini. Jadi kita tengok Nabi ada kita patah balik, you turn balik dari belakang kita terbalikkan. Jadi Nabi apa ada buat kezaliman? Tak ada. Nabi ada buat mungkar? tak ada. Ha. Nabi ada melakukan perkara-perkara fahsyah? Tak ada. Ha. Kemudian kerana itu semua tegahan Allah Taala maka tak ada dalam sifat nabi. Tak ada dalam sifat nabi, ha. Dan nabi beri kepada kaum kerabat, ada tak? Ada. Nabi beri kepada kaum kerabatnya, bermurah hati pada kaum kerabatnya. Bahkan lebih pada kaum kerabat, seluruh siapa saja yang jumpa nabi semua terpenuhi akan hajatnya. Ha. Dan nabi ada adil tak? ada adil. Ha, kita post ayat ni satu persatu itulah sifat nabi. Itulah sifat nabi. Tak ada jelek, tak ada cela, tak ada mungkar kerana Allah Taala tegah dan nabi tidak ada langsung perbuatan itu. Ada beri kepada kerabat, ada beri kepada selain pada kerabat, ada beri kepada seluruh umat dan ada buat ihsan? Yes, ada. Paling cemerlang punya ihsan. Ada buat adil? Paling buat adil punya apa makhluk Allah Taala itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita gunakan ayat-ayat sumpah ini sebagai checklist akhlak Nabi. Sebelum kau tengok, Nabi nanti senyum dengan orang. Sebelum kau tengok, Nabi tolong makcik tua. Sebelum kau tengok, Nabi tolong Yahudi buta. Sebelum kau tengok, kau tengok semua ini sebagai checklist akhlak Nabi. Kau baca ayat-ayat sumpah ini. Subhanallah. Dalam ini, Imam Ghazali mengenangahkan ayat ini untuk kita gunakan ayat-ayat ini untuk checklist akhlak Nabi. Ha. Jangan checklist pada yang lain. Kau nak tengok budak ini bikin kerja betul tak kerja, jangan tanya sama klik dia house this stuff oh dia bikin bagus kau klik dia sebab itu kau bilang dia semua bagus dia punya bikin semua lari pada tata cara pekerjaan dia punya job spec dia punya apa job requirement semua lari nak tengok dia betul kerja tak bekerja tengok dia punya job spec dia ha, tengok kalau sekarang tengoknya SOP standard of procedures Ah, ha? standard of Procedure, standard of operation in procedures Ah, ha? begitu dia punya SOP tata caranya Tengok, eh dia bagus, dia bikin kerja gini. Tapi semua orang SOP. Ya, tak bagus. Check according to SOP tak. Ini SOP, akhlak Nabi SAW. Check. Jadi, Imam Ghazali ketengahkan ini. Untuk kita check. Use all these ayat-ayat sebagai checklist untuk tengok akhlak Nabi SAW. Bertepatan tak? Tepat. Satu point tepat. point, tepat. This point, tepat. This point, tepat. This point, tepat. Confirm dia gitu. Kemudian tengok pula. Time dia punya pergaulan. dia punya dia, Nabi punya percakapan. Nabi punya apa dengan pada sahabat dengan umatnya subhanallah SOP-nya begini dia tepati dia orang paling cemerlang dalam mematuhi SOP dan ketika dia melaksanakan dengan sahabat-sahabat yang lain dengan pada, pada dengan umat yang lain tak lari daripada SOP Allah taala punya SOP yang tak ada cacat cela yang tak ada tak ada merosakkan bahkan sebaik-baiknya ha nah, jadi Imam Ghazali bawakan SOP SOP akhlak Allah taala kepada yang Allah Taala terapkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Allah Taala. Ha? jadi kita tengok macam mana Nabi punya akhlak. Taulah kau Nabi baik tak baik memang baik. Memang baik ya. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala walamma kusirat ruba'iyatuhu wa shujja jabinuhu yauma uhdin faj'ala yamsahud dama an wajihi wa yagulu kaifa yuflihu qawmun khadabu wajha nabiyihim biddami wa huwa yad'uuhum ila rabbihim fa anzalallahu laysa laka minal amri shay' ta'diban lahu ala dhalik ha, nabi patah giginya ya waktu tengah perang ya waktu tengah perang macam mana nabi sebutkan begitu ke nabi nabi cakap ni bukan mengeluh ya tapi Nabi sebut macam Nabi sedih dengan kaumnya punya sikap. Bukan Nabi mengeluh sebab mereka lakukan Nabi begitu ya. Dan tak kala dipecahkan oleh orang kafir akan gigi Nabi. Ha? Patah gigi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang di hadapan dan dilukakan akan dahinya pada hari peperangan Uhud ya. Nabi luka perang Uhud ya. Nabi luka perang Uhud. Maka jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyapu darahnya daripada mukanya yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Sambil Nabi berkata, betapa dapat kemenangan kaum yang melumurkan mereka itu akan muka Nabi mereka dengan darah. Ha? Padahal ia menyuruh mereka itu kepada Tuhan mereka itu. Nabi suruh apa? Nabi suruh mereka daki gunung ke? Nabi suruh mereka kumpulkan mas untuk Nabi ke? Nabi suruhkan mereka untuk Tuhan mereka yang ciptakan mereka yang beri keselamatan pada mereka. Begitu Nabi istilah bahasanya iaitu apa? How could they treat the Nabi this way? Whereby what he has done is just to bring you to your God. Ha, begitu ya. Kenapa Nabi buat gitu? Macam mana dia boleh berjaya kau begini? Nabi bukan lebih meringsihkan diri dia pelakukan tau. Mereka tak boleh jayanya tu yang Nabi risaukan. Kenapa macam manalah boleh berjaya kaum yang melumurkan muka nabinya dengan darah sedangkan dia hanya terus menyeru untuk menghadap kepada Tuhannya. Yang Nabi keluh keluhkan ini bukan darah dia, bukan sedih dia tahu, bukan diri dia. Kelihkan dengan by doing this kau tak boleh berjaya tahu. Ha, by doing this kau dah melanggar undang-undang Al Allah Taala kau tak boleh berjaya tahu. Ha, jadi bukan Nabi sedihkan dirinya ibarat cikgu sekolah lah ya. Eh. Muridnya kurang ajar, lempar cikgunya dengan barang ke apa lah dengan ketat sekali dengan siapa Cikgu ni bukan concernkan dirinya saja tahu aku diperlakukan begini, tapi perlakuanmu itu membuat kau akan di expel dari sekolah tau akan diberhentikan sekolah dan boleh diambil tindakan disiplin dan macam-macam. Ha? Macam mana kau boleh lose pressure kau kalau kau dia bukan concern murid dia buat dia tahu, dia concern perbuatan itu membuat murid ini dapat macam-macam punya tidak jaya. Ha, begitu ya Nabi concern terhadap umatnya Namun Itu pun Allah Ta'ala tegur Itu bukan urusan ni itu bukan urusanmu. Ha? Bukan urusanmu. Urusanmu dakwah saja. Apa umatmu buat sepadamu? Buat yang sepatutnya. Begitu ya Nabi kita. Ha? Maka Allah menurunkan ayat ni. Laisalaka minal amri syait. Engkau tidak berhak sedikit pun wahai Rasulullah dalam urusan orang-orang yang ingkar itu surah Ali Imran ya. Dan adalah ayat ini tu, diturunkan Allah Ta'ala kepadanya kerana mengajar adab perangai yang baik pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bilang, macam mana nak berjaya sampai gitu keluhan Nabi. Nabi bukan keluhan, aduh sampai hatinya, muka aku sampai berdarah, begini, bukan ya. Macam mana kau nak berjaya kerana kau buat aku, Nabi kau begini. Ha? Allah Ta'ala turunkan ayat, kau tak ada, bukan urusan kau. Ha, bukan urusan kau. Ini bukan bermakna Nabi cakap sudah melanggar autoriti ya. Memang Nabi cakap betul. Memang mereka tak boleh berjaya. Tapi dalam ketika ini pun Allah Taala tetap tak meninggalkan Nabi, tetap dalam keadaan tengah begini, Nabi tak bersalah dan Nabi cakap betul, still Nabi dalam peliharaan full oleh Allah Taala, tetap diajarkan peradaban, wahai Muhammad ini bukan urusanmu, urusan Allah Taala, urusan Allah Taala, ya, ha. tetap di bermakna akhlak Nabi sedikit pun tidak gelincir senantiasa dalam jagaan dan kawalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai kaumnya buat Nabi begitu, Nabi luka begitu, Nabi keluh terhadap kaumnya macam mana kau nak berjaya bukan terhadap dirinya tau mereka berjaya itu pun nabi tak di bukan tak dibenarkan tak ada sedikit ruang pun untuk nabi slack dalam tingkah laku dan perasaan nabi sekalipun terus Allah mengatakan bukan ini urusanmu, bukan urusanmu ya. Bermakna no room Nabi memang tak select tetapi Allah Taala pun block sedikit pun room untuk Nabi boleh ter select down. Ya, begitu ya ajaran Allah pada Nabi kita sallallahu alaihi Jadi akhlak tak Nabi. Yang ajarnya siapa? Allah. Prosesnya macam mana? Nabi dah luka dan giginya patah sekalipun Nabi tak dikasih cakap begitu. Nah, itu proses. Maknanya berakhlak sangat tak? kental akhlaknya bukan sakat berakhlak kental sampaikan dalam situasi yang sedemikian itu pun Nabi masih dibendung, dijaga akhlaknya oleh Allah taala rabbul alamin yakni hendaklah kau sabar wahai rasulullah sebab disakiti oleh orang kafir itu dan jangan engkau segera marah dan dengan ikhtiarmu dan hanya sungguhnya pekerjaan itu sekaliannya takdir Allah Subhanahu wa taala kembalikan begitu saja ya. Subhanallah Allah Taala sendiri ajarkan Nabi adab-adabnya begini ya. Maka tiada bagimu suatu pekerjaan dan tiada bagimu itu kudrat melainkan dengan kudrat Allah Taala. Maka hendaklah syuhud akan sekalian itu perbuatan Allah Taala. Saksikan ini semua perbuatan Allah Taala. Dah. Kau buat apa yang kau punya patut. Subhanallah ya. Agak-agak Nabi cakap gitu patut tak? Patut. Nabi cakap pun patut. Tetapi jangan kita bilang Nabi dah slack. Tidak ya. Nabi tidak merosot ya. Tak ada slack down Nabi punya apa akhlak ke apa ya. Ha, cuma Allah tak nak beri sedikit ruang pun kemungkinan Nabi slack. Terus dipadukan balik semula ya. Supaya jadi engkau sabar dan pahala sabar itu berapa banyak dan tiada boleh dihinggakan seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala innamayuwaffasabiruna ajrahum bighairi hisab. Ha. Dan kenapa pula sampaikan Allah Ta'ala suruhkan Nabi sampai orang dah serik Nabi cakap begitu pun tak boleh. Pasal Allah Ta'ala nak kasih sedikit room pun for Nabi kalau boleh tergitu. Memang tak ada pun Nabi slack down. Allah Ta'ala tak bukakan sedikit pun ruang untuk Nabi boleh sampai terkeluh begitu. Dan kenapa? Biar Nabi dapat full mark dalam kesabaran. Ha, biar Nabi dapat full mark. Kenapa? Hanya sungguhnya orang-orang yang bersabarlah sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka dengan tiada hisap. Ha. Dan Allah itu makam dapat pahala sabar tanpa hisap setinggi tingginya disandang oleh siapa? Rasulullah Sallallahu ha. Alaihi Wasallam. Disandang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Layak disandang paling tinggi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhlak paling mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya sebab itulah Allah Taala tidak memberikan sedikit ruang pun untuk Nabi kalau boleh terlonggar sedikit pun. Ya? Memanglah tidak longgar langsung pun. Subhanallah, tepat sekali ya. Kemudian maka berkata pula Imam Al-Ghazali. Ini subhanallah, ya, kita baca ayat ini berkali-kali tapi kita faham lain. Imam Al-Ghazali dia baca, dia faham lain. Dia nampak kasih sayang Allah kepada Nabi Muhammad. Nampak pemeliharaan Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad. Nampak peradaban yang Allah Ta'ala ajarkan kepada Nabi Muhammad. Nampak kedudukan tinggi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau sampai orang diberi perhatian oleh Tuhan sampai begitu perhatian, tinggi tak? satu staff diberi perhatian oleh higher management, tinggi tak? Tinggi, tinggi sekali ya, tinggi sekali ya. Insya-Allah akan kita sambung baca pada pertemuan yang akan datang. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.